Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Perhatian kepada tuan-tuan dan puan-puan. Pengumuman mengenai pengisytiharan darurat telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia pada 12 Januari 2021 yang lalu. Antara intipati permakluman darurat ini adalah darurat yang diisytihar bukan satu bentuk rampasan kuasa tentera. Perintah berkurung juga tidak akan dilaksanakan. Darurat ini perlu dilaksanakan bagi mengekang penularan COVID-19 daripada menjadi lebih serius. Kerajaan awam akan terus berfungsi dan penguatkuasaan keselamatan serta keteteraman awam akan dipertingkatkan. Aktiviti ekonomi akan terus berfungsi sepanjang tempoh darurat, tertakluk kepada pematuhan SOP. Rakyat diminta kekal tenang dan memberikan kepercayaan penuh kepada kerajaan bagi membendung COVID-19 dengan lebih berkesan. Untuk maklumat lebih lanjut, sila layari laman web www.mkn.gov.my. Kita mesti menang. Hashtag kita, jaga kita. Mesej ini dibawakan oleh Jabatan Penerangan Malaysia.